الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحل العقدة من لساني يفقه قولي Sidang pendengar amanya kita menzahirkan syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini kita dapat uh, bertemu semula pada siri yang ke-8 uh, program Kelantan Berhikayat yang dibawakan kepada saudara-saudara semua oleh perbadanan Muzium Negeri Kelantan dan insya-Allah pada uh, malam ini kita akan memperkatakan sedikit lagi hal-hal uh, yang berkait dengan uh, kerajaan Raktamritika iaitu uh, satu daripada uh, kerajaan yang muncul di Kelantan uh, pada abad yang ke-6 Masihi. Uh, dalam perbincangan kita yang lepas, kita telah menyebutkan bahawa uh, di negeri Kelantan selepas uh, tiga kerajaan yang awal ataupun uh, tiga nama yang lama yang digunakan untuk negeri Kelantan iaitu uh, Madangana Kunjara Kunja dan juga Kalatana sekitar pertengahan abad yang ke-6 Kelantan telah Kalatana telah dapat menguasai kerajaan gunung. Kemudian pemerintahan di Kelantan diserahkan kepada Guatama. Ini adik kepada raja Kalinga Warman yang telah menjadi maharaja di gunung ataupun di Funan. Uh, adik kepada Kalinga Warman ini iaitu Guatama telah memerdekakan Kalatana daripada penguasaan gunung kemudian memindahkan ibu kotanya daripada Yavakoti yang berada di hilir Kelantan ke satu kota yang baru yang berada di kawasan hulu Iaitu di kawasan Hulu Nenggiri sekarang ini Dan menamakan kota yang baru itu dengan nama Kota Singa Ataupun disebut juga sebagai Singapura ha? Kemudian uh, Daripada uh, Pengalaman ataupun uh, perjalanan sejarah itu uh, Kita mendapati bahawa Terdapat banyak sekali catatan-catatan Orang-orang Cina yang menggambarkan bahawa uh, wujudnya satu kota dan juga uh, negara di uh, Pantai Timur, Semenanjung yang disebut dalam bahasa Cina sebagai Chih Tu ataupun uh, disebut dalam bahasa uh, India sebagai Raktam Ritika yang memberi maksud Tanah Merah iaitu merujuk kepada Lembangan Sungai Kelantan yang mana uh, di kawasan itu ialah kawasan yang Uh, dipenuhi oleh tanah-tanah yang berwarna merah Dan uh, Sungai Kelantan sendiri pun Ialah sungainya berwarna merah uh, Merah kemerahan itu kerana uh, Air yang bercampur dengan tanah yang merah itu Kemudian catatan-catatan Cina -catatan uh, Sebenarnya memberikan gambaran-gambaran Terutamanya dalam catatan keluarga uh, Sui ataupun Sui Shu uh, Yang menjelaskan kepada kita Bahawa sebenarnya ketika uh, abad yang ke-6 itu khususnya daripada tahun uh, 566 uh, sehingga abad yang ke-7 uh, kerajaan yang wujud di pantai timur sebenarnya yang dinamakan Chitu itu diberikan gambaran-gambaran ha? seperti contohnya dia berada pada sebahagian negeri Funan tetapi terletak di laut selatan Menunjukkan bahawa uh, Cih itu ialah satu daripada wilayah-wilayah dalam jajahan, Yunan, uh, jajahan Funan ataupun kerajaan gunung dan terletak di Laut Selatan. mana di seberang Laut Selatan. Uh, laut Cina Selatan lah. Kemudian dinyatakan juga perjalanan-perjalanan uh, ataupun pelayaran daripada uh, Canton ataupun Hong Kong menuju ke uh, Brunei yang mana mereka... Menyusuri pantai daripada Kenton uh, Menuju ke Champa Funan Kemudian ke Chitu. Kemudian ke Tantan Barulah ke Brunei Yang menunjukkan kedudukan-kedudukan bagi tempat-tempat tersebut Kemudian dinyatakan juga bahawa uh, Pernah berlaku pelayaran uh, Menyusuri pantai daripada uh, Nanhai Yang ni Kenton Menuju ke Uh, Champa, kemudian ke Funan, kemudian menyusuri Teluk Siam sampai ke kawasan uh, Cumpon hari ini kemudian menuju ke Lang Langkasuka ataupun Lang Yashu ini Langkasuka ataupun Petani sekarang petani. kemudian selepas dapat Petani itu, barulah sampai ke sempadan Cihtu uh, jadi uh, apa yang kita nak gambarkan di sini ialah tentang uh, lokasi geografi bagi a uh, negeri yang bernama Chetu itu bersebelahan dengan negeri Langkasuka dalam uh, apa ni laluan-laluan perjalanan itu bahkan pada fakta yang keenam dan ketujuh yang kita sebutkan sebelum ini pertama disebutkan bahawa a uh, Chetu itu pantainya menghadap ke arah uh, utara Mengadak ke laut, lautnya mengadak ke utara. Uh, jadi kita boleh gambarkan di kawasan uh, Semenanjung itu ada dua negeri yang pantainya mengadak ke utara. Yang pertama Patani, yang kedua uh, Kelantan. Sedangkan Patani itu yang dimasukkan Langkasuka itu Patani dan berada sebelah Langkasuka. Uh, maka sebenarnya itu uh, dinyatakan bahawa citu itu kemungkinan besar ialah uh, Kelantan. Kemudian dinyatakan juga tentang uh, Perjalanan menggunakan rantai uh, Menyeberangi sungai Di mana dalam catatan-catatan tersebut uh, Dijelaskan juga Bersama-sama dengan hal uh, Berkaitan dengan pelayanan itu Sebenarnya ada beberapa aspek Yang digambarkan oleh catatan Cina uh, Shu ini uh, Berkenaan dengan Citu Antaranya dinyatakan bahawa Citu ni sebuah negeri yang Sentiasa hangat Sama ada di musim hujan atau musim panas kita kena faham bahawa di negeri China kita ada empat musim. Ada musim sejuk, ada musim uh, panas dan ada juga musim bunga dan musim luruh. Jadi orang China itu dia uh, mempunyai perbezaan uh, pada empat musim dari segi suhu dan seumpamanya. Sedangkan ketika dia datang ke Cih tu dia mendapati sepanjang tahun hangat ataupun panas. Musim hujan pun panas musim tak hujan pun panas. Ha, jadi memang kita uh, akui bahawa di Kelantan itu uh, pada musim sejuk dan musim panas, uh, musim musim hujan dan musim tak hujan, suhunya sentiasa panas. Suhu bilik standard saja. Ini adalah sifat bagi negara-negara yang kita sebut tadi khatul istiwa. Kan? So, sebutkan juga, uh, banyak dari huj hari hujan, hari cemelak adalah kurang. Ha. oleh kerana uh, gambaran, uh, pelayaran yang mereka datang daripada uh, Canton itu atau Nanhai mereka datang pada musim angin monsun timur laut yakni pada musim uh, tengkujuh di tempat kita jadi pelayaran itu sampai dengan bantuan angin monsun tersebut kemudian dia menyebut bahawa kebanyakan hari itu hujan hari yang cemerlang itu maksudnya hari yang tak hujan Tu sedikit kerana mereka sampai di Kelantan pada musim hujan kan musim tengkujuh tapi panas panas tapi hujan. Di negeri China kita tahu musim panas dia hujan dia renyah-renyah kecil-kecil saja. Uh, tapi uh, pada musim sejuk dia sejuk yang nyata. Kemudian yang ketiga disebutkan tidak ada musim khas untuk pertanian. Ha, ini pun sifat musim ini. Ini sifat-sifat negara katolistiwa. Tidak ada musim khas. Kita bercucuk tanam, tanam padi kerana musim hujan. Bukan musim yang melibatkan suhu dan seumpamanya. Berbanding dengan negeri tertentu. Kemudian disebutkan juga negeri ini sesuai untuk padi Memang itu tidak uh, dipersoalkan lagi Memang kawasan kita daripada Patani sampai ke Kelantan Mungkin sampai ke Tengganu di pantimu Itulah kawasan uh, orang bercucu, uh, bertanam padi Rami-rami putih dan hitam Lain-lain penghasilan adalah sama saja dengan tongking Lain-lain uh, pertanian itu daripada padi sama dengan negeri China. Tuak diperbuat daripada air batang nira Ataupun air nira dia dicampur dengan akar labu berwarna ungu. Ha, ini uh, penghasilan antara penghasilan besar sampai sekarang pun di Kelantan tu tuak ataupun disebut nira uh, atau disebut oleh orang Kelantan tu tuak ialah antara penghasilan uh, utama masyarakat apa ni ekonomi kampung ekonomi uh, lokal di tempat kita kan. Jadi di sini uh, menunjukkan bahawa gambaran-gambaran uh, berkenaan dengan uh, Kelantan itu jelas Kemudian mengatakan warna tanah di ibu kotanya kebanyakan yang merah uh, Tanahnya berwarna merah Memang kita di Kelantan tanah-tanah di kawasan bukit berwarna merah Jadi gambaran-gambaran uh, yang disebut uh, pada catatan Cina itu Sebenarnya uh, memberikan fakta-fakta uh, ataupun memberikan uh, penjelasan tentang uh, keadaan fizikal, geografi dan juga aktiviti-aktiviti ekonomi dan juga mungkin cuaca yang bertepatan dengan apa yang berlaku di Kelantan pada masa ini dan mungkin juga pada masa dahulu. Jadi, uh, daripada catatan Cina itu sebenarnya kita boleh uh, mem, apa ni, membuat satu rumusan dan itulah sebenarnya yang telah diperakukan oleh kebanyakan pengkaji antara yang terkemuka itu ialah uh, Paul Wesley yang menyebut secara khusus bahawa tempat yang disebut Cih itu itu ialah Kelantan. Adapun Walters uh, dalam kajiannya menyebut bahawa uh, apa yang digambarkan oleh catatan Cina itu sebenarnya merujuk pada satu kawasan di penjuru timur laut semenanjung. Penjuru satu penjuru di kawasan timur uh, laut uh, timur laut semenanjung. Timur laut semenanjung tu maknanya ah uh, kedudukan sekarang ialah Kelantan lah kan. Uh, kemudian uh, Tomio dalam satu ulasan dia berkenaan dengan uh, catatan Cina ini menyebut bahawa sungai-sungai uh, yang dimasukkan oleh uh, catatan Cina itu ialah Sungai Kelantan dan mungkin juga Sungai Terengganu kata dia. Uh, sungai Kelantan, sungai-sungai di Kelantan ataupun uh, dan boleh jadi juga sungai di Terengganu kerana sungai-sungai yang -sungai dimasukkan itu adalah sungai yang menghadap ke laut yang menghadap ke sebelah utara. Kemudian uh, seorang pengkaji Jepun ah uh, Yamamoto seperti mana uh, Paul Whitley juga menyebut secara khusus bahawa tempat yang dimaksudkan dengan c itu yang terletak di Kelantan. Ini adalah pandangan-pandangan para sarjana yang uh, mengkaji uh, catatan Cina ini uh, sekitar uh, 50 ke 70 tahun kebelakangan ini. Walaupun catatan-catatan terlebih dahulu yang uh, dibuat oleh pengkaji-pengkaji daripada China, dar daripada Jepun, daripada uh, Eropah dan seumpamanya, uh, banyak juga yang menganggarkan uh, di tempat-tempat lain. Misalnya, menyatakan dia mungkin di uh, Lembah Copraya, mungkin juga uh, petani, kedah ataupun senggoro, ataupun senggoro, uh, Kemudian yang paling hampir itu mengatakan utara Semenanjung atau menyebutnya Semenanjung uh, ataupun spesifik lagi Patani ataupun Kedah ataupun uh, Segentinga. Kemudian ada yang pendapat yang agak uh, ekstrim mungkin uh, mengatakan dia lah di luar daripada Semenanjung, misalnya ada yang mengatakan di Cambi Sumatera mungkin terpengaruh dengan pendapat. Uh, yang sebelum ini menganggap bahawa Sriwijaya itu berpusat di uh, Palembang ataupun Jambi Maka uh, yang dimasukkan dalam perlayanan itu ialah Merujuk kepada uh, Jambi ataupun Palembang Ataupun uh, Sumatera Jadi uh, pada pandangan-pandangan yang dikemukakan oleh para sarjana Sejak tahun 1829 Mereka telah meneliti uh, catatan Cina ini dan uh, membuat gambaran gambar tersebut tetapi dalam masa yang terakhir ni dalam 70 tahun yang terakhir ini para sarjana yang meneliti semula laporan-laporan tersebut dan membuat uh, perkiraan berdasarkan jarak, berdasarkan pelayaran, berdasarkan kedudukan uh, muka buminya, uh, arah dia menghadap ke laut dan sebagainya, uh, mereka telah merumuskan pada empat rumusan yang sebutkan tadi Uh, iaitu ada yang mengatakan uh, ia berada di, di Timur Laut Semenanjung satu penjuru Timur Laut Semenanjung seperti yang disebut oleh Walters dan ada yang mengatakan uh, ia adalah tempat yang terletak di lembangan-lembangan sungai di Kelantan dan Terengganu dan ada yang menyebut secara spesifik iaitu Paul Wesley dan juga uh, Yamamoto yang mengatakan tempat yang dimaksud itu itulah Kelantan nah, jadi Uh, saya tekankan perkara ni kerana inilah uh, kali yang pertama uh, para pengkaji kelihatan uh, begitu yakin bahawa uh, Citu atau ram uh, apa ni <coughs> ataupun uh, raktambetika dan sebutan India itu ialah merujuk kepada Kelantan. Dia berbeza dengan uh, pandangan-pandangan sebelumnya tentang uh, misalnya kunjara kunja ataupun pun uh, atau nusa medang, hatta kalatana sendiri masih menjadi uh, perbalahan yang hampir tidak disepakati. Tetapi uh, tentang uh, Cihtu dan rakta ini, uh, saya melihat bahawa uh, para pengkaji sudah mulai boleh menerima dan memperakukan bahawa tempat itu ialah di Kelantan. Baik, uh, sedang pendengar sekalian. Uh, untuk perbincangan lanjut pada malam ini, uh, kita akan melihat uh, beberapa aspek yang penting daripada catatan Cina tersebut berkenaan dengan uh, bagaimana keadaan negeri a uh, Raktamritika itu. Ataupun kita katakan sebagai tamadun a uh, Raktamritika Apakah tamadun yang wujud di Kelantan pada abad yang ke-6 dan abad yang ke-7 Masihi. Berdasarkan catatan Cina ini sebenarnya Ustaz Abah Nakula telah menganalisis dan memberikan gambaran uh, tentang aspek-aspek tamadun yang uh, boleh kita sebutkan dan kita uh, rumuskan berkenaan dengan uh, kemajuan ataupun peradaban yang wujud di Kelantan uh, sekitar 1300 tahun dahulu. Antara yang uh, kita boleh perkatakan di sini uh, ada tujuh aspek ketamadunan yang dapat kita uh, bahaskan. Yang pertama uh, berkenaan dengan raja dan juga keluarganya. Ya, uh, yakni uh, raja negara Rattamritika yang digambarkan oleh uh, Buku Apa ni Keluarga Sui ni Ataupun Sui uh, uh, ni Di mana uh, Disebutkan bahawa uh, Keluarga rajanya Bernama Chutan Chutan tu ialah uh, Sebutan Cina untuk Guatama uh, Guatama ni sebutan dalam uh, Bahasa uh, Sanskrit Adapun dalam sebutan Cina sebut Chutan Ha, itu Guatama Sedangkan namanya sendiri ialah Li Liputoshi. Liputoshi ni uh, disebut oleh sejarah adalah sebutan Cina untuk uh, seorang raja yang bernama Sri Bodhisattva. Bodhisattva. Itu nama badannya Bodhisattva. Sri Bodhisattva. Tetapi uh, digelar Guatama. Ha, itu. Jadi, Cara-cara uh, menyebut secara khusus bahawa raja negeri uh, Ratamritika itu ialah bernama Chu ataupun Guatama dan uh, nama asalnya ialah Lifutoshi ataupun Sri Bodhisatwa itu nama rajanya. Kata dia dia yakni raja tersebut tidak mengetahui langsung negeri-negeri yang jauh. Artinya uh, raja rat uh, Rakyat Amerika ini ialah seorang raja yang mungkin dia tidak pernah uh, belayar, tidak pernah berjalan jauh, dan dia tidak mengetahui maklumat-maklumat negeri-negeri yang jauh. Yang jauh tu mungkin sampai ke sebelah barat ke India ataupun negeri Arab ataupun sampai ke uh, negeri Mesir. Uh, tetapi negeri-negeri uh, yang dikira tidak tidak jauh seperti uh, Funan mungkin juga Cina yang punya hubungan yang lama dengan Kelantan itu dalam pengetahuan dia. Kemudian kata dia lagi menurut keterangannya sendiri yakni penulis ini mendapat maklumat daripada Watama sendiri bahawa ayahandanya adalah beragama Buddha dan turun dari jawatannya supaya boleh mengajarkan ajaran Buddhanya kepada rakyat. Artinya ayah kepada Watama dan juga Kalengga Warman itu ialah seorang raja beragama Buddha. Kerana Sebagaimana kita sedia maklum Bahawa uh, Tempoh di antara Tahun 400 Masihi uh, Ataupun 200 Masihi Sehingga tahun uh, 1000 Masihi uh, Ketika itu India Dan juga uh, Alam Melayu ini Mereka meng, uh, Menganut agama Buddha Menggantikan agama Hindu yang dianuti sebelum daripada itu Walaupun mungkin bukan semua orang beragama Buddha Tetapi agama Buddha itu menjadi agama yang berpengaruh Sebab itulah kita dapati pada hari ini Di kawasan uh, Indochina uh, Terdapat banyak candi-candi purba uh, Dan juga di kawasan uh, kita sendiri pun Kita menyebut orang Melayu itu dulu beragama Hindu Buddha Kan? Kerana asalnya Hindu Kemudian Buddha Tetapi selepas daripada serangan uh, Rajendra Kola pada tahun 1020 uh, Masihi selepas itu baru dah berlaku kebangkitan semula Hindu yang menyebabkan orang-orang Melayu ketika itu mengalami uh, kita katakan krisis dalam menentukan agama mereka. Kenapa? Karena pertama agama lama Hindu tu sudah tukar kepada Buddha, kemudian berlaku kebangkitan agama Hindu tetapi ketika berlaku berkaitan agama Hindu itu sebenarnya Islam sudah tiba di Nusantara. Ha, maka ketika itulah berlaku proses peralihan agama dan akhirnya orang Melayu telah mengambil langkah yang paling tepat dan paling bijak sekali itu mereka memilih untuk beragama Islam, beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi gambaran yang disebut di sini ialah zaman di mana uh, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam baru diutuskan menjadi rasul. Nabi kita menjadi rasul pada tahun 611. Kan 611. Jadi, ketika ini raja-raja di Kelantan masih lagi beragama Buddha. Termasuk ayah kepada Gautama yang tak disebutkan nama tetapi diberitahu ayahnya beragama Buddha. Kemudian kan dia Uh, sebagai seorang penganut agama Buddha, dia telah uh, memilih untuk turun daripada takhtanya untuk menjadi sami dan uh, mengajarkan agama Buddha itu kepada rakyat. Kemudian dia yakni uh, Raja Sri Bodhisattva uh, Raja Bodis eh uh, Raja Bodhisatwa ini ataupun Li Futosi telah memerintah negeri uh, Raktam Ritika ini selama 16 tahun dan disebutkan dia mempunyai tiga orang isteri dan di antara puteri puteri dari antara puteri puteri raja yang berjiran memang itu tradisi raja-raja zaman dahulu biasanya raja-raja akan berkahwin dengan anak-anak uh, raja daripada negeri uh, bersebelahan atau berjiran supaya mereka boleh mengukuhkan uh, hubungan uh, diplomatik dan juga hubungan kekeluargaan raja jadi Uh, raja Guatama ini ada tiga isteri Dan isteri-isteri uh, itulah anak-anak raja di negeri berjiran uh, Dan dia telah memerintah selama 16 tahun Jadi kalau kita uh, katakan 16 tahun Dia memberi maksud bahawa Raja Guatama telah menggantikan ayahnya Pada tahun 591 Haa uh kerana dan itu yang kita boleh faham daripada latar sejarah sebelum ini ketika Kalinga Warman uh, memerintah Kelantan uh, ataupun Kalatana kemudian berlaku serangan uh, orang-orang Khmer ke atas uh, Funan atau gunung kemudian pada tahun 566 berlaku serangan Kalatana ke atas gunung jadi proses-proses politik itu berlaku dicatatkan tarikh-tarikhnya kemudian bila disebutkan di sini bahawa Guatama itu merentas selama 16 tahun, artinya permulaan dia merentas itu pada tahun 591. Itu yang pertama berkenaan dengan uh, raja dan keluarganya. Kemudian yang kedua, uh, gambaran tentang ibu kota. Kita telah sebutkan dalam perbincangan lepas. Bagaimana uh, Guatama selepas dia memerdekakan Kalatana daripada Uh, Funan dia telah memindahkan kota yang lama yang disebut Javakoti ataupun Titik Java dipindahkan daripada hilir Kelantan ke satu kota yang baru terletak di hulu uh, Nenggiri yang dinamakan Kota Singa dan Kota Singa ataupun uh, dalam bahasa uh, Sanskrit disebut Singapura Jadi tentang Singapura ini disebutkan dalam uh, Swishu seperti berikut ia ya, yakni raja bersemayam dalam kota Sengcih yang punya tiga pintu gerbang lebih dari seratus langkah jarak setiap satunya dan tiap-tiap pintu gerbang itu terdapat lukisan-lukisan Dewa Dewi uh, yang sedang terbang. Juga bodhisattva-bodhisattva uh, dan lain-lain tokoh abadi. Jadi gambaran diberikan di sini bahawa yang pertama kota Singa ataupun kota uh, Sengcih itu ialah sebuah kota yang dibina uh, dengan tiga gerbang. Ana artinya kota tu tiga tiga lapis. Pada uh, lapisan yang pertama uh, kita masuk ke dalam lebih kurang 100 langkah ada kota yang keluar dalam kemudian masuk lagi ada kota yang ketiga dalam kota yang ketiga itu barulah uh, dibinakan istana. Tujuan kota dibina berlapis-lapis tu uh, ialah kota untuk tujuan pertahanan Kita boleh lihat lagi hari ini, contohnya kota-kota yang masih wujud uh, di negeri China dalam bentuk yang demikian. Uh, di mana ketika itu, kebanyakan kota-kota di Bina itu berlapis-lapis uh, sebagai kota pertahanan. Jadi kalau musuh menyerang, pecah kota yang pertama, ada lagi dua lapisan kota yang berikutnya. Dan disebutkan pada gerbang-gerbang uh, itu, Dilukis dengan lukisan-lukisan dewa-dewi yang terbang Ini mengikut kepercayaan masing-masing uh, lah Termasuk juga ada bodhisattva-bodhisattva yang ni uh, Gambaran uh, Buddha itu Dan juga lain-lain tokoh abadi Tokoh-tokoh uh, uh, agama mereka yang mereka uh, Terapkan pada Bangunan-bangunan uh, ataupun gerbang-gerbang itu dalam bentuk lukisan Kemudian uh, bawa buku lain seperti uh, Tung Tian dan juga Tia Ping Wan Yuchi menyebut bahawa nama kota ini ialah Seng Cih ditambah dengan satu penjelasan ia digelar juga Sih Zhu. Uh, Seng Cih tu satu nama yang disebut di China tapi dalam catatan lain menyebut bahawa uh, kota Seng Cih itu dikenali juga dengan nama Sih Zhu. Iaitu perkataan Sih Zhu ini artinya kota singa kota singa yang punya makna yang sama dengan Singapura dalam bahasa Sanskrit. Jadi uh, di sini uh, kewujudan kota yang kita maksudkan di hulu uh, negeri itu sebenarnya terdapat dalam catatan-catatan Cina ha? Huh? dengan nama uh, sebutan Cina nya Shizu ataupun Senchi uh, sedangkan dalam uh, sebutan Sanskrit dia disebut sebagai Singap Singapura. Ataupun Kota Singa ha, Ini keadaan kotanya yang uh, Dipagari oleh Tiga lapisan kota Dan setiap kota itu mempunyai Pintu gerbang yang berjarak Lebih kurang 100 langkah Di antara satu sama lain Dan dipenuhi dengan lukisan-lukisan Yang uh, kita boleh katakan uh, Berunsur keagamaan Yang ini sama ada uh, Bodhisattva, sama ada gambar dewa-dewa Dan juga lain-lain uh, kemudian yang ketiga uh, berkait dengan kemegahan istana juga kekayaan raja salah satu daripada elemen yang penting dalam ketamadunan itu yang selalu dilihat kepada uh, kekayaan atau kemewahan raja kerana itu menggambarkan kemakmuran ekonomi ataupun sumber-sumber yang terdapat di negara tersebut maka kalau kita dapati seorang raja itu kaya Uh, sebagai raja yang berkuasa mutlak artinya negaranya kaya. Macam sekarang kita lihat contohnya Raja Arab Saudi, Raja Brunei, rajanya kaya. Kenapa? Kerana dia menguasai secara mutlak negaranya dan kekayaan negara itu menjadi milik dia. Uh, berbeza dengan kita dalam sistem demokrasi hari ini, uh, rakyat yang menjadi pemerintah dan dibayar gaji bukan uh, men mengauk kekayaan negara. Jadi dalam konteks uh, pada zaman itu, gambaran yang uh, diperlihatkan pada kemewahan dan juga kebesaran atau pengkayaan raja itu menggambarkan kekuatan ekonomi dan juga kekayaan negaranya kan? jadi sebut di dalam uh, catatan ini Suciu ini menyebutkan bahawa uh, semua bangunan dalam kawasan istana diraja terdiri daripada bangunan-bangunan yang rabung dengan pintu-pintu pada bahagian utaranya Maksudnya semua bangunan ada rabung, ada perabung, ada atap dan uh, pintu-pintunya berada pada bahagian utara. Ini satu daripada elemen yang penting dalam ciri-ciri uh, seni bina. Macam kita uh, dalam rumah-rumah tradisi uh, di Kelantan zaman dulu semua rumah-rumah dibina menghadap ke arah kiblat misalnya. Kan? Sekarang ni orang, -orang tak, tak peduli sebab tu kat rumah kita kiblat tu uh, belah sini belah sini kan. Ha, dulu semua uh, rumah satu bahagian rumah itu dia menghadap ke arah kiblat. Menjadi ciri penting seni bina Islam. Ha, jadi orang zaman dulu pada masa ini pintu rumah mereka menghadap ke arah utara. Ha. Apa sebabnya wallahu alam. Tapi mereka meletakkan mungkin itu berkait dengan uh, ajaran agama Buddha. Rajanya bersemayam di atas sana tiga tingkat. Ini keadaan uh, istana raja uh, singgasananya tiga tingkat, kemudian rajanya bersemayam di atas singgasana itu, menghadap ke utara dan memakai pakaian berwarna merah bunga raya. Uh, jadi menghadap ke utara ni ciri yang penting. Kalau raja tu membina kan istana sebagai rakyatnya, kotanya pintu-pintu dihadap ke sebelah utara. Kemudian raja itu sendiri ketika bersemayam pun uh, tempat duduknya itu menghadap ke arah utara. Ha, uh, ini Uh, ciri yang penting pada uh, tamadun yang terdapat uh, pada zaman raktan Blitika ini kemudian pakaian-pakaian uh, raja adalah berwarna merah bunga raya, itu merah yang terang ataupun orang Kelantan panggil apa tu, merah apa ha? uh, merah bunga raya, bukan merah dari ikan lain kan, oh, terang gelap ini bunga itu itu uh, merahnya merah tu menyala tapi warnanya itu terang bukan warna gelap ha? dan uh, dia menjadi pakaian bagi uh, raja dan satu kalung dari bunga-bunga emas dan berbagai kalung ber, dari bermacam permata raja selain pada pakai baju berwarna merah mungkin kita boleh bayangkan sama macam baju uh, Cina baju-baju tradisional Cina yang dipakai pada uh, musim tahun baru tu kan ha, baju yang berwarna seperti itu uh, ataupun mungkin baju-baju yang di uh, apa ni Uh, direka bentuk seperti baju-baju uh, dipakai oleh maharaja Cina itu. Tapi warnanya warna merah. Dan warna merah bunga raya. Kemudian raja memakai satu kalung ataupun loket uh, dari bunga uh, memakai satu loket dan dari bunga-bunga emas. Uh, ada satu loket mana uh, ada rantai ada loket. Loket itu kan kalung tu daripada bunga-bunga emas. Kemudian uh, berbagai kalung dari bermacam permata. Ada pula kalung-kalung lain yang uh, dihiasi oleh permata-permata. Empat orang gadis ada di sebelah kanan dan kirinya. Mana di atas tingkat sana itu, raja di atas tingkat sana tiga tingkat. Uh, di kiri kanan tu ada empat orang gadis. Uh, atau bidadari lah kita kata kan. Uh, ataupun uh, apa istilahnya di istana tu kan. Uh, dan lebih seratus orang tentera sedang berkawal Maknanya hulu balang-hulu balang Seratus balang, orang Yang berada dalam kawasan aa, Apa ni Persinggahan apa ni aa, Raja bersemayam itu Di aa, kawasan itu ada seratus orang aa, Hulu balang Yang disebut sebagai aa, Tentera yang sedang berkawal di sebelah belakang tempat duduk raja terdapat tempat persembahan dari kayu yang disalut dengan emas. Mana di belakang uh, singgasan itu ada satu pentas yang bersalut emas yang di tempat persembahan mungkin tempat di mana uh, apa ni dayang-dayang istana itu membuat persembahan-persembahan uh, ataupun tarian-tarian untuk menghiburkan raja. <coughs> Tetapi uh, pentas itu dibuat daripada disalut dengan emas, perak dan lima kayu wangi ha, lima kayu wangi jadi kita mungkin boleh uh, agakkan boleh jadi uh, dulu kayu-kayu wangi seperti gaharu itu dijadikan tiang-tiang uh, untuk tempat tersebut dan uh, lima kayu wangi itu uh, untuk mengharumkan uh, kawasan uh, pentas tersebut sedangkan pentas itu sendiri bersalut dengan emas dan juga perak dan di belakang tempat persembahan itu, mana tempat yang lebih belakang lagi, tergantung sebuah pelita emas. Nah, maknanya mungkin kalau kita gambarkan dia pentas wayang kulit misalnya kan. Kalau wayang kulit tu, pentas dia satu pentas, kemudian kat belakang tu ada satu pelita ataupun lampu. Lampu tu kita sebut pelita yang pelita itu daripada emas. Nah, daripada emas, kalau pentas tadi bersalut emas, tetapi ini pelita yang diperbuat daripada emas. Ah perita yang diperbuat daripada emas dan uh, <coughs> Di samping tempat duduk itu terdapat dua cermin logam. Di hadapan tiap-tiap satunya terletak beberapa a uh, bercana berjana logam berbentuk labu dan tiap-tiap satu cermin logam itu terdapat satu bercana pembakar kemenyan dari emas yang terletak di hadapan. Ah ha, itu. Jadi dia gambarkan lagi antara perhiasan-perhiasan yang terdapat di dalam uh, istana itu ialah terdapat berjana uh, bejana logam, cermin-cermin logam. Cermin logam tu uh, cermin tu maksudnya kita yang uh, cermin yang berwarna putih yang kita boleh guna untuk menilik. Uh, menilik ah uh, mungkin seperti aluminium itu, logam, tapi kita boleh tengok muka kita. Dan uh, di situ ada beberapa bejana. Bejana tu ada bekas-bekas. Uh, yang pertama bejana yang berbentuk labu daripada logam berbentuk labu maknanya pasu lah kita katakan pasu kan dan tiap-tiap uh, satu cermin logam itu terdapat pula satu bejana pembakar kemenyan maknanya cermin kemudian kat situ ada satu bekas uh, yang diletakkan dalamnya uh, kemian kemenyan untuk uh, apa ni mewangikan dia uh, Dan berjana yang uh, digunakan untuk meletakkan kemenyan itu dibuat daripada emas. Dia terletak di uh, hadapan daripada cermin logam itu. Terdapat semuanya ini di hadapan semuanya ini terdapat seekor uh, patung seekor lembu daripada emas yang sedang duduk. Jadi uh, di tempat uh, dikatakan ada cermin, ada berjana berjana logam, ada uh, berjana yang diletakkan kemenyan daripada emas dan sebagainya itu. Di situ ada seekor lembu. iaitu patung yang berupa seekor lembu, sedangkan patung tu dibuat daripada emas juga. di hadapan semua ini terdapat seekor patung lembu dari emas yang sedang duduk. lembu tu duduk, lembu dalam bentuk duduk. dan dibuat pada emas. Saya boleh gambarkan kalau kita lihat hari ini di negeri China, banyak patung-patung lembu tu dibina tapi bukan daripada emas mungkin daripada gangsa ataupun logam-logam lain tapi ketika itu ia digambarkan patung lembu tu lah emas di atas uh, di atasnya yakni uh, apa ni tempat bersemayam tiga tingkat itu raja duduk kat situ ke atas dia tu langit-langit ha, tu kan langit-langit ha, itu -langit tergantung satu langit-langit yang bertatah permata dengan kipas berharga. Kipas-kipas berharga pada tiap-tiap sebelahnya. Maknanya, uh, ada atap langit macam ni. Lepas tu, di tiap-tiap penjuru tu ada kipas. Bukan kipas macam kipas kita ni, fan ni. Tapi maknanya kipas yang digunakan untuk uh, mengipas atau mengibas tu kan. Uh, tu kipas tu. Sedangkan, uh, tempat itu tergantung. Uh, pada langit tu permata-permata ada permata-permata yang menghiasi kemudian ada uh, di setiap bucu tu ada kipas uh, yang uh, kita gambar kat kata kita lihat dalam cerita-cerita tradisional uh, di istana sultan kan zaman dulu tempat singgasan raja itu ada kipas-kipas yang sentiasa berkipas lah uh, di di kipas oleh orang lain jadi ada kipas-kipas setiap bucunya ataupun di setiap sebelahnya beratus-ratus brahmana brahmana ni maknanya bishu bishu tu maknanya uh, apa ni Sami-sami Buddha itu Duduk dalam beberapa barisan Mengadap antara sama lain uh, Di bahagian sebelah barat dan timur Maknanya kalau raja duduk kat sini Di singa sana tu kan tu Ada satu uh, kawasan uh, Kiri dan kanan tu uh, Bishu-bishunya ataupun uh, Sami-saminya Duduk mengadap antara sama lain timur dan barat Raja ni mengadap ke utara Di timur dan barat ini uh, Apa ni Sami-sami uh, itu -sami duduk sedangkan di kawasan yang lebih luas itu dikawal oleh para uh, tentera ataupun uh, hulu balang kita sebut. Uh. Kemudian di sebelah raja tu ke kanan tu ada uh, empat orang uh, jadari ataupun dayang-dayang yang uh, apa ni mengiringi ataupun uh, menemani raja tersebut. Jadi itulah uh, gambaran yang disebut oleh uh, apa nama ni catatan Cina uh, atau uh, catatan keluarga Shui tadi. Ia menggambarkan uh, bagaimana uh, kemewahan Ataupun kebesaran yang ada pada raja tersebut Di negeri uh, Raktan Britika ini Kemudian catatan uh, keluarga Sui lagi uh, Menyebut tentang pembesar-pembesar uh, negara Di dalam negeri uh, Raktan Britika ini Dia ada sistem Ataupun ada kita katakan sebagai uh, serata Uh, masyarakatnya Itu selain daripada raja sebagai uh, Apa ni Orang yang tertinggi dalam negara tersebut Pada level yang berikutnya uh, Ialah Pembesar-pembesar Digambarkan pembesar-pembesar Yang uh, ada di Kelantan Ataupun di uh, Raktan Meritika itu uh, Seperti berikut Yang pertama Terdapat seorang Satu Cialo Satu Cialo tu Uh, diterjemahkan sebagai Sadukara Sadukara Iaitu uh, Dalam bahasa skrip uh, Boleh kita terjemahkan sebagai Pegawai kebajikan Ataupun pembuat kebajikan Ataupun uh, Lebih tepat lagi Kalau kita kata uh, Sadakara Sadukara Ataupun sadakara Berarti penolong uh, Penolong Penolong tu Artinya uh, Penolong raja Kerana raja tu biasanya Dia ada penolong Uh, atau pegawai utamanya yang dalam bahasa-bahasa yang kemudian ini kita sebutkan sebagai maharaja, sri maharaja, bendahara ataupun uh, mahamenteri menteri. Makna orang uh, jadi penolong utama raja yang disebut dalam uh, bahasa uh, sanskritnya sebagai uh, sardakara. Ha? disebut dalam bahasa Cina satu cialu Itu uh, ialah satu watak ataupun satu jawatan Aa, sebagai penolong kepada raja ataupun a uh, bendahara dalam bahasa kita kan kita sebut bendahara lah kalau bahasa Melayu tradisional bahasa tu bendahara sekarang ni perdana menteri. Yang kedua, uh, terdapat dua orang Tno Tno Tona Tachek, Tona Tachea, Tona Tachea yang terjemah sebagai Danada. Danada itu artinya uh, pembebas atau pemberi berkat. Uh, mungkin a uh, apa ni? Seorang ahli agama Mungkin Tapi jawatannya Danada Kemudian Kata lagi Tiga orang Cialimicia Cialimicia Diterjemah sebagai Karmika Karmika itu Ialah Wakil-wakil Wakil-wakil ha, Maknanya Di sini wakil-wakil ni uh, Digambarkan begini Wakil-wakil tu Seperti uh, Di dalam uh, Sistem kerajaan itu Ada Jatah kuasa-jatah kuasa kabinet dia Ha, jadi, setiap daripada bidang-bidang uh, ataupun portfolio itu, ada wakilnya. Uh, wakilnya itulah disebut sebagai karmika ataupun menteri-menteri lah. Uh, menteri-menteri uh, yang berfungsi mewakili uh, portfolio masing-masing ataupun urusan-urusan. Sebagai ketua kepada urusan-urusan politik yang terdapat dalam sistem pentadbiran itu. Kemudian yang keempat, terdapat satu jawatan disebut culomoti. Uh, culomoti. Culumoti ni satu perkataan yang uh, agak popular. Uh, banyak juga digunakan atau disebut dalam perjawatan-perjawatan uh, tradisional. Uh, di mana dikatakan bahawa Culumoti ni uh, ialah terjemahan kepada kata kulapati dalam bahasa Sanskrit. Kulapati tu bermakna ketua rumah. Uh, ketua rumah, ketua rumah siapa? Dialah Dia seorang hakim yang bertanggungjawab untuk mengendalikan uh, pentadbiran undang-undang jenayah dalam negara tersebut. Uh, itu tu uh, culomoti ataupun kulapati. Uh, kulapati itu jawatan sebagai uh, ketua rumah dia yang bertanggungjawab terhadap uh, perundangan ataupun pentadbiran undang-undang jenayah. Kita kata hakim lah kan. Hakim mana hal-hal jenayah dia bertanggungjawab. Kemudian disebutkan lagi terdapat beberapa nayachia. Nayachia artinya uh, najaka. Najaka dalam bahasa skrip memberi maksud pandu. Pandu ni ialah uh, ketua ataupun gubernur-gubernur yang dilantik oleh rajanya mewakili kota-kota yang terdapat di seluruh negeri. Tiap-tiap uh, uh, kota tu ada gubernur dia. Jadi tiap-tiap gubernur tu juga berada dalam majlis mesyuarat kerajaan. Kemudian uh, disebut lagi terdapat 10 orang poti. Poti uh, diterjemah sebagai pati ataupun bupati. Bupati ni kalau kita ni mungkin kita kata DO lah. DO ataupun ketua jajahan. Itu uh, bupati. Kata bupati ni masih digunakan di Indonesia pada hari ini. Kita pakai tak ada orang pakai bupati kan. Pati atau bupati tu maknanya dia wakil raja untuk mengetuai satu jajahan atau satu daerah. Kita sebut DO hari ini ketua jajahan. Kan? Uh, kemudian uh, selepas daripada enam jawatan ini barulah jawatan-jawatan uh, yang uh, pentadbir biasa, pentadbir biasa. Jadi ada enam jawatan uh, dalam struktur pentadbiran kerajaan yang kita katakan jawatan-jawatan utama iaitu yang pertama uh, sebagai uh, sardakara, sardakara atau sadukara yang berarti penolong ataupun kita boleh uh, gambarkan sebagai bendahara yang penolong kepada raja sebagai jawatan terbesar seorang saja yang kemudian dia, dia ada dua orang danada ada iaitu uh, pembebas atau pemberi berkat. Uh, yang ini yang uh, ni mungkin uh, ahli agama. Yang ketiga ada tiga orang Chiali Chia. Ini Karmika yang menjadi ketua-ketua uh, bagi setiap kementerian ataupun uh, portfolio. Kemudian yang keempat ada seorang a uh, culemoti yakni ketua hakim lah kita kata hakim yang tahu undang-undang uh, yang kelima ada najaka ataupun nayachia yakni a uh, gubernur-gubernur mewakili tiap-tiap kota dan ada 10 orang poti ataupun bupati yakni ketua-ketua jajahan. Uh, jadi itulah uh, apa ni anggota-anggota kabinet Ataupun pembesar-pembesar uh, Yang terdapat dalam negeri uh, Raktan Meritika pada masa itu Sebagaimana dicatatkan oleh uh, Catatan Cina Yang kita sebut sebagai Sui Shu itu Kemudian Sui Shu juga mencatatkan yang kelima Ialah berkait dengan adat istiadat penduduk Yang ini agak detail Dinyatakan Adat-adat uh, yang diamalkan oleh uh, Masyarakat uh, negeri Raktan Meritika ini uh, Dalam beberapa aspek antaranya digambarkan di sini yang pertama adalah menjadi adat bagi sekalian uh, orang menebuk cuping telinga mereka. Maknanya setiap orang tu uh, ada lubang di telinga. Ha. Uh, saya tak gambarkan ditebuk tu besar macam orang penan, tapi maksudnya ada ditebuk untuk membolehkan mereka meletakkan anting-anting uh, ataupun uh, subang. Dan memotong rambut. Maknanya orang di uh, Ratariteka ini mereka tidak membiarkan rambut mereka panjang tapi dicok, uh, di dipotong rambutnya Rambutnya pendek saja uh, keramaian persembahan tidak kelihatan ah uh, maknanya dalam majlis-majlis uh, tidak ada dalam majlis-majlis uh, persembahan tubuh mereka dilumuri dengan minyak-minyak uh, baung-bauan manfaat minyak wangi macam kita kan pakai pakai minyak wangi uh, itu ada wangi-wangian ada yang menjadi uh, menjadi adat memuja buddha tetapi penghormatan yang besar diberikan kepada brahmana-brahmana ah -Brahmana. uh, jadi di kalangan masyarakat uh, negeri Raktam Ritika ini mereka memuja apa ni a uh, Buddha. Menyembah Buddha, memuja itu mana menyembah, menyembah Buddha. Tetapi kata dia uh, walaupun mereka menyembah Buddha sebagai seorang Buddhis atau penganut Buddha tetapi mereka sebenarnya memberikan penghormatan besar kepada Brahmana Brahmana yakni kepada Sami-Sami itu uh, Sami-Sami diberikan penghormatan kemudian kaum wanita mereka Menyanggur rambut di atas tengkuk mana dekat sini Rambut tu disanggul Macam orang, -orang buat sekarang juga kan Menyanggur rambut di atas tengkuk Laki-laki dan perempuan membuat pakaian yang Dari bahan berwarna merah Bunga raya Dan secocok Dan secorak Maksudnya Pakaian tu dibuat dengan Kain Yang berwarna merah Bunga raya Maksudnya Di sini bukan raja sahaja yang pakai baju berwarna merah rakyat juga memakai warna merah dan dia ialah secorak secorak tu maknanya uniform lah gitu. Ha, sama semua merah semua kan ha, semua pakai orang sama merah ha. kemudian uh, selain daripada pakaian itu uh, disebutkan juga bahawa antara pakaian yang dipakai oleh uh, rakyat uh, di negeri Ratam Ritika ini ialah pakaian-pakaian uh, biasa tetapi ada pakaian yang khusus Walaupun mereka pakai pakaian kemas, ada pakaian kemas, ada emas, uh, ada perhiasan-perhiasan uh, lah. Pakaian, uh, orang panggil barang kemas tu kan, barang kemas ada perhiasan-perhiasan. Tetapi, uh, ada satu pakaian khusus yang raja saja boleh pakai. Dan rakyat dilarang memakainya, kecuali dia mendapat izin daripada raja. Uh, apa yang dilarangnya? Dia menyatakan begini, Sungguh pun keluarga-keluarga kaya dari negeri uh, Raktan Meritika ini boleh berbuat sesuatu... Menurut kesukaan hati mereka. Tapi mereka tidak dapat uh, tapi mereka dapat memakai uh, sebuah loket emas hanya dengan keizan raja. Ha, jadi orang kaya-kaya ni, orang-orang uh, kaya pembesar-pembesar dan sumpah, orang kaya tu pembesalah biasanya kan. Jadi pembesar-pembesar dia boleh pakai apa saja yang dia suka kecuali satu saja larangan, iaitu dia tidak boleh pakai loket macam raja pakai itu kecuali raja benarkan. Ah uh, yang lain semua okey. Jadi Uh, kalau macam kita kan dulu contohnya ada pakai khusus untuk raja kan uh, misalnya raja pakai yang kuning tu raja punya contoh jadi orang lain semua tak boleh pakai kuning uh, ini zaman tradisional kan ataupun kita di Kelantan misalnya uh, sejak daripada zaman Sultan Ismail tahun 1920 kan raja Kelantan tu memperkenalkan getam budu yang saya pakai ni getam budu ni menjadi pakaian rasmi raja raja pakai getam budu Kemudian orang lain yang pakai getam budu tu hanyalah uh, kerabat terdekat raja dan juga pembesar-pembesar utama dalam pakaian resmi mereka. Jadi orang awam tak pakai getam budu ni kan. Itu ha, zaman dulu. Ha, jadi uh, saya nak sebut ni uh, bukan masalah getam budu tapi masalahnya selalunya ada satu pakaian khas yang hanya raja sahaja boleh pakai. Orang lain tak boleh pakai. Ha, jadi zaman itu juga amalan tersebut ah uh, diamalkan bahawa uh, satu-satunya benda yang tak boleh dipakai oleh rakyat ataupun pesan besar orang-orang kaya ialah kalung emas itu. Dia tak boleh pakai. Uh, kecuali mendapat izin daripada raja. Kemudian berkaitan dengan adat perkahwinan disebut begini. Untuk suatu perkahwinan dipilih satu hari yang berkat dan bahagia. Lima hari sebelum hari dipilih, yang dipilih itu keluarga bakal isteri mengadakan kesukaan dan pesta jamu jamuan. Sebenarnya kenduri kahwin yang dibuat di sebelah perempuan itu Tradisi ini sudah bermula sejak 1300 tahun dulu Sudah ada dah Maksudnya uh, Bila nak kahwin Masih-masih uh, lah Decide satu tarikh yang paling uh, Bahagialah kita katakan Mungkin uh, kalau terdapat kita pun uh, Sekarang ada orang uh, Memilih tarikh-tarikh tertentu Dianggap sebagai tarikh yang berkat Tarikh yang uh, mempunyai maksud-maksud tertentu kan atau mungkin tanyakan pada ulama-ulama atau siapa-siapa tarikh mana yang bagus dan kita ni sekarang kan ni tak ada tarikh bagus dia mesti cuti sekolah kan cuti sekolah boleh buat tapi musim PKP ni kalau tak cuti sekolah pun tak boleh buat juga tapi maksudnya dia ditari satu tarikh ditetapkan tarikh kemudian 5 hari sebelum hari perkahwinan itu uh, keluarga sebelah perempuan akan mengadakan pesta jamuan-jamuan kenduri kemudian pada majlis itu Uh, bapa perempuan akan memegang tangan anak gadisnya dan menyerahkan kepada menantunya pada bakal menantu lah kita tu perkahwinan lah tu. pada masa itu kan kita jangan pula kata eh dia serah gitu je ini bukan ikut uh, syariat Islam ini ketika ini mereka masih beragama Buddha saya tak tahu dan sistem agama Buddha tu bagaimana caranya tapi yang digambarkan di sini orang-orang uh, Buddha yang ada di Kelantan ketika itu uh, mereka pada majlis-majlis uh, kenduri perkahwinan Yang diadakan lima hari sebelum hari perkahwinan itu Dibuatkan majlis kerakian uh, Kenduri Kemudian uh, dalam majlis back itu uh, Bapa uh, pengantin Akan pegang tangan anak perempuan dia Dan diserahkan kepada uh, Bakal menantunya itu Pada hari yang ketujuh Ini yani selepas uh, tujuh hari pesta uh, Upacara perkahwinan ditamatkan Tujuh hari sebenarnya dalam uh, masyarakat kita tujuh, uh, hari yang ketujuh tu ada maksud-maksud uh, dia kan uh, ha. mungkin kalau biasa kita dengar tujuh hari tu merujuk pada kematian kan uh, makan tujuh hari kita kan uh, makan tujuh hari jadi yang ni disebut tujuh hari ni untuk pesta itu diakhirkan pada yang ketujuh dan selepas uh, hari yang ketujuh itu pesta kedua kita makan maka diperkirakan bahawa uh, kedua-dua pasangan uh, duna apa ni dara dan teruna itu telah dianggap apa uh, dianggap telah berkahwin ataupun bersatu. Kemudian buku a uh, Sui Shu juga menyatakan bahawa uh, selepas mendirikan keluarga uh, terdapat satu amalan a uh, iaitu selepas perkahwinan maka hak milik dibahagi-bahagikan dan sebuah rumah yang berasingan dibangunkan tetapi anak muda Anak yang muda lah hidup bersama bapanya terlebih dahulu Jadi ini juga gambaran yang menjadi amalan di Kelantan Sampai uh, mungkin sekarang tak ada Tapi mungkin 100 tahun dulu Dia masih lagi satu amalan di Kelantan uh, Iaitu yang pertama Oleh kerana anak-anak itu ketika mereka masih muda Maka uh, berlaku uh, pembahagian hak-hak milik uh, Di rumah yang berasingan apa dah rumah yang berasingan dibangunkan bagat milik bagat milik ni sebenarnya Kelantan kata ustaz nak pula itu kita panggil meruek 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 tu maknanya kata ruwet itu uh, mengurangkan sesuatu yang diagihkan maksudnya harta ayah dia gini-gini kan bila kahwin uh, keluarga perempuan tu akan beri uh, benda-benda tertentu untuk uh, anaknya yang baru berkahwin itu uh, jadi uh, di sini kita dapati uh, biasanya lepas kahwin bila uh, anak tu nak duduk rumah lain tu uh, ada benda-benda yang diberikan oleh uh, mertua ataupun ibah mereka tika, tilam, bantal, uh, biasanya periuk, belanga, pinggang mangkuk kan, uh, kendi. Kalau kita zaman sekarang ni ada baik kipas macam-macam uh, kan. Yang sekarang ni uh, perkara ni mungkin sudah berkurang kerana uh, tamu-tamu datang tu bawa hadiah dalam bentuk-bentuk seperti itu ada bawa gelas ada bawa pinggan mangkuk bagi dulu tamu-tamu uh, yang hadir pada majlis kenduri tak bawa hadiah-hadiah seperti itu jadi uh, eh, ibu bapa akan uh, beri uh, ataupun ruwek uh, meruwek ni mana beri barang-barang tentu keperluan tu kepada uh, apa nama ni uh, pengantin baru tu uh. Jadi kalau uh, pengantin tu muda Bismillahirrahmanirrahim Kita biasa dengar je kan uh, ha, dulu, pembesar, orang Jantan, pembesar, uh, budak -budak negari, 12, uh 13, 13, Orang besar-besar yang terdapat dalam negeri Rata Amerika pada masa kanak -kanak itu Bagaimana catatkan. Uh, jadi uh, masa mereka masih kanak-kanak itu Bukan uh, kanak-kanak lah kan? uh, Mungkin dah dewasa uh, dah, dah, dah remaja Tapi Sudah so, dikahwinkan Ketika umur dia mungkin 15 Atau perempuan mungkin lebih lebih lebih, lebih muda lagi Mungkin 10 ke 15 tahun atau yang teruna ni antara uh, 14 ke 20 tahun masih uh, muda tu yang uh, lalu bila mereka berkahwin dalam usia muda itu mereka perlu tinggal di rumah uh, ibu bapa mereka terlebih dahulu untuk satu masa tertentu kemudian barulah didirikan satu rumah yang berasingan dan itulah yang dipanggil uh, sebagai adat meruek yang dilakukan tadi uh. Merwek ni yang kita amalkan dalam masyarakat kita dalam uh, 50 tahun terakhir ni uh, Masih ada Sebenarnya dia telah uh, dicatatkan oleh uh, pencatat Cina uh, Menjadi amalan masyarakat di negara uh, Raktan Meritika ini Sejak daripada 1300 tahun dahulu Sudah ada mungkin uh, lebih awal daripada itu uh, Kerana catatan ini adalah catatan ketika itu uh, Sudah menjadi tapi dia menyebut itu sebagai budaya Artinya dia sudah uh, Apa ni Diamalkan lebih awal daripada itu Kemudian uh, Catatan uh, Cina itu juga mencatatkan tentang uh, Adat kematian Adat kematian yang uh, Ada di uh, Kelantan ketika itu Katanya waktu kematian ibu bapa Atau adik beradik Orang yang berkabung adalah mencukur rambutnya Dan memakai pakaian secorak Mula-mula ha, bila mati uh, ibu ayah dia Atau adik-beradik sebagai tanda berkabung Semua cukup kepala ha, Kita pun masih sekarang Masih cukup kepala satu daripada Adat berkabung dan memakai pakaian secorak Maknanya kalau kita kata pakaian putih Putih semua ataupun hitam-hitam Semua sebagai tanda uh, Apa ni Berkabung itu Ia membuat sebuah balai di atas Air dengan batang-batang buluh Dan mengumpul kayu-kayu api di sekitar mayat yang diletakkan dalam Maknanya dia buat satu rakit kan? balai atas air itu rakit. Kemudian dalam rakit itu diletakkan kayu-kayu uh, dan juga uh, mayat diletakkan dalamnya. Ia membakar kemenyan. Mencanangkan suatu panji-panji. Uh, bakar kemenyan macam uh, yang biasa kita nampak tu kan. Dulu-dulu ada kan bakar kemenyan dalam macam majlis puja pantai tu kan. Kau letakkan panji-panji bendera. Kemudian uh, ditiupkan trompet, meniupkan trompet daripada kulit kerang. Uh, ada trompet, trompet tu orang Kelantan panggil apa? Uh, sunah, sunah tu kan, sunah ataupun uh, trompet yang besar tu kita sebut uh, apa ni? Uh, nafiri, nafiri ataupun apa? Uh, sunah lah, sunah besar tu kan, sunah dia, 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 dia daripada uh, kulit kerang. Uh, dan memalu suatu gendang sebagai pemberitahuan oh, dia palu ke gendang uh, untuk memberitahu masyarakat bahawa uh, keluarga terdekat mereka telah meninggal dunia kita di Kelantan kalau dalam 30 tahun 40 tahun dulu masih ada lagi tradisi uh, setiap kali berlaku kematian beduk akan dipalukan di masjid menandakan kematian dan kita boleh tahu oh ni kalau beduk yang dipalu dengan lagu ini artinya kematian Okay, hari ni kita tak boleh beza dah kan Sama je bunyi Dulu Zohor ni Beduk dia bunyi macam ni Kalau uh, Waktu solat begini Kalau kematian begini Kalau kebakaran begini Dia ada bunyi-bunyi yang beza-beza ha. Dan kita boleh tengok tentang Bunyi-bunyi uh, beduk ini uh, Kalau tuan-tuan membaca Hikayat Patani Hikayat Patani tu Di bahagian akhir Disebutkan Bunyi-bunyi uh, beduk Yang men men uh, menggambarkan apa Ha, kalau bunyi dia apa ni saya nak acut pun tak kerti tapi mana bunyi-bunyi tu disebut ha, Bentuk betul bunyi ah ha, kan ha, pendek panjang pendek panjang dia tu kan disebutkan dengan suara dia tu ah ha, itu uh, gambar apa kalau beduk macam ni ni waktu Zuhur atau masuk waktu solat kalau beduk macam ni berlaku bencana kebakaran kalau beduk yang bunyi macam ni kematian jadi bila dipalu je beduk itu uh, orang kampung tak eh ada kematian ah ha, baru tertanya siapa mati siapa mati Zaman dulu juga digambarkan bahawa keluarga si mati akan memalukan uh, satu gendang, suatu gendang untuk memberitahu uh, tentang kematian tersebut. Dan kemudian uh, mereka membakar uh, kumpulan kayu itu uh, yang kemudiannya terbakar lalu jatuh ke dalam air. Uh, jadi kayu mayat tu letak kat tengah, lepas tu diletak kayu kayu-kayu uh, tadi kayu -kayu kemudian dibakar. Bila bakar-bakar-bakar, akhirnya terbakar jatuh dalam air tu. Uh, sama ada orang bangsawan atau orang biasa Uh, Allah membuat yang cara ini Mana cara ini dibuat uh, apa ini, uh, Adat kematian ini untuk semua uh, Rakyat dan juga pembesar-pembesar Kecuali rajanya Rajanya ada beza sikit Raja uh, Mayatnya itu dibakar Kemudian abunya disimpan dalam satu guri emas Dan ditaruh dalam sebuah candi maknanya Lepas uh, raja itu dibakar mayat dia Dia akan ambil uh, abu mayat itu dimasukkan guri Guri itu Uh, satu tempat yang kecil tu guri kita main kan tempat yang kecil tu uh, masuk kat situ kemudian guri tu disimpan dekat candi itu untuk raja saja yang lain uh, mereka akan dibakar kemudian kayu-kayu uh, tu terbakar semua rakit tu pun terbakar sekali kemudian jatuh dalam air semua hanyut Beberapa catatan Cina juga lain menyatakan bahawa tamadun negara Cih tu, ataupun, Rakta itu ataupun raktam retika itu sama sahaja dengan tamadun negara-negara tetangganya buku Peishi menyatakan tamadunnya sama dengan Chenla. Chenla tu ialah uh, kemer. Uh, kemer uh, di kawasan gunung ataupun Kemboja hari ini. Orang kemer atau uh, Chenla. Tamadun uh, yang ada di uh, apa nama ni? Uh, Citu tu lebih kurang sama dengan tamadun yang ada di kemer. Kemudian buku Tang Shu pula menyatakan adat uh, ada adat yang ada di Citu sama dengan terdapat di Kolo dan juga Toholopau. itu dua buah negara yang mungkin kita tak tahu kat mana tapi Kolo tu uh, sebut satu kawasan yang berada di sebelah barat uh, Segetikera. Kawasan yang mengadap ke Laut Andaman itu. Ha, uh, Kolo. Dan uh, Toholopoto uh, Toho itu satu kawasan yang disebut sebagai Duarawati. Duarawati itu uh, satu kawasan yang terletak di kawasan Bangkok ke atas sikit. itu Drawawati ya, Drawat Drawawati itu satu kawasan yang uh, kawasan Bangkok sekarang lah lebih kurang ataupun mungkin dia uh, utara sikit pada Bangkok. Itu Drawawati. Jadi uh, kata apa ni catatan ini uh, dalam catatan Shintang Shu ni atau keluarga Shintang ni mereka mencatatkan bahawa adat yang ada di uh, Raktan Meritika ni sama dengan Kolo dan juga Toholopoti ni nah, Itu uh, Dari segi persamaan, mungkin uh, Adat tu yang menjadi sama kerana Pertama uh, Orang sebelah timur ataupun Asia Tenggara ni, pertama mereka Dari segi bangsa yang sama uh, Dari Campa Sampai ke Semenanjung Mereka orang Melayu bila adat yang hampir sama Yang kedua Bila mereka um, Agama yang sama juga Buddha Maka uh, ada adat berkait dengan Kematian Berkait Juga punya persamaan Kemudian yang keenam uh, Sambutan terhadap Mahara, uh, Utusan Raja Cina Itu gambaran yang sangat uh, penting Yang menunjukkan bagaimanakah sebenarnya uh, raja-raja ataupun uh, keadaan di Kelantan ketika itu ketika mereka meraihkan tetamu-tetamu negara uh, sebagai uh, mungkin uh, rombongan diplomatik ataupun uh, tamu negara lah kita katakan kan dan disebut di sini uh, apa ni bahawa seorang tamu uh, ataupun uh, diplomat daripada China yang bernama Changchun telah diutuskan oleh Maharaja China Uh, ke uh, negeri uh, Raktan Britika ini dan uh, catatan Swissue menyatakan begini waktu kemah kotaan yakni uh, maharaja Yang Ti jadi uh, zaman pemerintahan Yang Ti ia menjemput beberapa orang untuk yang boleh membuka hubungan diplomatik dengan negara-negara jauh dalam tahun ketiga zaman Tai ini bukan tahun 607 masih Changchun, penjaga hak milik tentera dan juga Wang dan juga Wang Chung Cheng Wang Chung Cheng, dua orang uh, pertama nama dia Changchun iaitu penjaga hak milik tentera jadi yani tanah-tanah yang diberikan kepada tentera uh, yang kedua Wang Chung Cheng seorang peng, pengawal sumber-sumber alam ini orang yang dipilih oleh Maharaja-Maharaja uh, uh, Cina uh, untuk aa... Uh, dihantar ke Cih tu ataupun uh, raktam di TK itu. Mahathir sangat suka cerita untuk mengurniakan kepada tiap-tiap orang 100 kayu kain sutera juga sepasang pakaian yang sesuai untuk tiap-tiap musim manakala uh, 5,000 jenis kurniaan untuk Raja Cih tu itu dalam uh, bulan ke-10 yakni bulan uh, November ataupun Disember dari tahun itu Changchun belayar dengan kapal dari arah Nang Nanghai yang di Canton kemudian meneruskan perjalanan ke selatan ke pulau Qinglong mereka sampai ke sebelah tu ha, ini raktan apa ni ha, raktan politika maknanya dia sebut kat sini yang pertama uh, pada zaman uh, Yang Ti bagi negeri China uh, raja uh, uh, mula raja mula membuka hubungan diplomatik yang disebut sebagai uh, zaman Ta'ih Ta'ih ni mungkin rajanya Nama Ta'ih pada tahun 607 Masihi uh, Kemudian raja sini memilih dua orang uh, Chang Chung dan uh, Wen Chung Cheng Untuk uh, datang ke Rattan ini Kemudian bila mereka tiba Rajanya sangat gembira Lalu uh, Apa ni uh, Mengurniakan kepada tamu-tamu itu Dengan kurniaan-kurniaan yang banyak Termasuklah seratus uh, kayu sutera sepasang pakaian sesuai untuk tiap-tiap musim dan juga 5000 jenis kurniaan untuk raja. Cih tu itu raja pun kirim juga aa, apa ni? Aa, kurniaan daripada raja Cina kepada Cih Tu dan perjalanan mereka itu berlaku pada bulan ke-10. Kita tak tahu sebenarnya kiraan bulan itu bulan 1 bulan 2 tu pada bulan mana, tapi kita boleh agakkan bahawa dia berlaku pada sekitar aa, November ke Uh, Disember. Tapi kalau kita kira daripada tahun Cina Memang lebih kurang sama Kerana tahun Cina tu biasanya Tahun baru berlaku di hujung Januari Ataupun awal Februari Tahun baru Cina Artinya tahun satu, Bulan 1 Kalau bulan 10 dia Ialah Mungkin pada bulan November Kerana dalam Kelanda Cina juga ada 12 bulan Sama dengan uh, Kelanda Mesir 12 bulan Jadi Kalau cuma beza dia Kita bulan 1 Uh, di kita di hujung bulan 1 ataupun uh, di minggu pertama bulan 2 uh, bersamaan dengan bul uh, permulaan bulan 1 bagi uh, a China Jadi kalau dia kata bulan ke-10, maka mungkin itu ialah pada bulan November. Jadi sebulan kan. Bulan November ataupun uh, selewat-lewatnya Disember. Dan perkara itu sangat munasabah kerana apa yang digambarkan oleh catatan Cina itu bahawa uh, Chang yang uh, belayar itu uh, mereka belayar daripada Nanhai uh, menuju ke Cih tu iaitu pada musim angin monsun kerana angin monsun tu biasa dia bermula pada bulan 10 sampai bulan 1 atau bulan 2 kan uh, ha, jadi ketika uh, sekitar bulan 11 ataupun uh, awal bulan 12 dia belayar ke uh, Cih tu mengenai masa 20 hari. Jadi itu waktu yang paling a uh, munasabah untuk dia belayar dan dia menggambarkan pun pada bulan yang ke-10. Jadi kalau kita kirakan bulan 10 daripada bulan 2 kiraan Masihi, bulan 10 pada kiraan Cina itu ialah uh, mungkin uh, sekitar bulan 11 ataupun selewat-lewatnya awal bulan 12. Ha. Uh. Kemudian dia menyebutkan lagi, rajanya menghantar seorang Brahma, yakni Bi yang ber, uh, bernama Ciu Molot Ciu Molot Dengan tiga buah Tiga puluh buah jung Yang ni tiga puluh buah perahu-perahu uh, kecil Bagi menyambut kedatangan mereka Trompet-trompet ditiup Dan gendang-gendang dipalu Untuk menghormati tetam, uh, utusan Sui itu Bila mereka sampai Jadi Rupa-rupanya bila uh, Utusan Cina itu sampai di sempadan Cih itu Masuk sahaja uh, Di muara sungai kerana kerajaan Chitu tu duduk di uh, 100 batu ke hulu maka sampai di muara sungai itu wakil uh, raja telah menunggu itu seorang uh, brahmana dan mereka menyambutnya dengan trompet dengan gendang-gendang kemudian barulah mereka berlayar menuju ke uh, ibu kota ataupun ke Singapura itu kemudian disebut lagi dan suatu tali dari logam atau kita kata rantai yang dipergunakan sebagai penarik untuk kapal uh, cangcung adalah mengambil masa lebih dari sebulan untuk sampai ke ibu kota tersebut. Jadi ini digambarkan uh, untuk mereka menelusuri atau memudiki Sungai Kelantan mengambil masa sebulan daripada Kuala Sungai sampai ke hulu tu sebulan. Tapi sebulan di sini kita kena faham bahawa dia berbeza dengan pelayar di laut. Pertama kerana sungai itu uh, tidak besar uh, ataupun tidak luas macam laut. Yang kedua, sungai-sungai itu ada sebahagiannya mempunyai jeram jeram ataupun batu-batu. Uh, Yang ketiga, uh, sebenarnya dalam tradisi uh, pelayaran uh, hanya berlayar di laut saja mereka berlayar siang dan malam. Tetapi bila mereka memudik ke sungai-sungai, pelayaran hanya berlaku pada sebelah siang saja. Jadi kalau dia kata berlayar sebulan, artinya uh, sebulan untuk siang hari saja. Mungkin kalau siang malam mungkin 15 hari ha, Lebih kurang gitu kan ha, Jadi uh, Apa yang digambarkan ni bayaran selama sebulan Dan uh, setelah sampai di ibu kota Singapura Catatan tersebut menggambarkan protokol-protokol uh, uh, Yang diadakan uh, oleh Raja Lee Fu Ataupun Sri Bodhisattva itu meng Mengadakan protokol-protokol uh, untuk menyambut Kata dia Raja menghantarkan puteranya Nayashia. Nayashia tu maknanya Najaka. Raja tu uh, Najaka uh, untuk menyambut Changchun dan pengiringnya bagi mengadakan keramaian yang berpatutan. Jadi raja tu hantar putera dia. Raja tak jumpa sendiri. Pada peringkat pertama dia hantar putera untuk menyambut. Itu biasa dalam uh, tradisi mana-mana pun sama kan. Uh, yang akan menyambut uh, ini ialah uh, putranya disambut dulu esok acara mengadap tu baru jumpa raja uh, bukan raja pergi sambut yang pertama sambut di muara uh, Kuala Sungai itu uh, wakil kerajaan daripada Brahman Brahmana pergi sambut nah, kerana uh, dia tu dianggap sebagai pembesar Berahmat orang agama pergi sambut bawa masuk sampai ke kota Yang menyambut di kota itulah Najaka Ataupun Nayachia uh, Yang ni Nayachia uh, ni Sebenarnya perkataan rajia itu merujuk kepada jawatan putera itu sebagai seorang gabenor ataupun juru pandu uh, wilayah. Nah, uh, jadi Najakat itu uh, bukan nama dia tapi itu jawatan dia. Karena biasa raja akan melantik anak-anak dia menjadi gabenor-gabenor sebelum mereka menjadi raja. Uh, jadi ketika itu salah seorang daripada anak raja atau putera raja itu yang menjadi Najaka uh, menyambut uh, rombongan Changchun Kemudian, mereka mengadakan uh, keraian atau majlis makan-makan uh, lah kita kata. Kemudian, selepas itu barulah mereka dibawa ke rumah penginapan ataupun rumah tamu. Uh, di mana, kata dia lagi, pada kali pertama, Najakan menghantarkan beberapa orang mempersembahkan pa dari emas. Pa tu sebenarnya uh, perkataan lama dalam bahasa Kelantan. Kita sebut pa tu maknanya satu bekas... ...yang selalu digunakan untuk membawa uh, apa ni hadiah-hadiah pada majlis perkahwinan tu. Biasa biasanya uh, orang Melayu atau orang Kelantan pa tu uh, dibuat daripada tembaga. Ia satu macam piring yang besar ke atas ni kan, macam pinggang, bawah tu ada kaki, tapak dia kan. Itu pa nama dia. Tu, dia satu diletakkan persembahan-persembahan ataupun hadiah-hadiah atas pa itu. Kita pun sekarang ni pa tu digunakan di majlis-majlis kenduri. Kalau kita tengok tempat-tempat kenduri orang bawa kan dalam, uh, apa ni tu, itu kita panggil pa. Jadi pa itu Uh, apa ni digunakan dalam majlis itu di mana mereka mempersembahkan pa daripada emas uh, bukan daripada tembaga daripada emas di atasnya mengandungi bunga-bunga yang berbau wangi cermin-cermin dan juga uh, beberapa foscap daripada emas dua bekas uh, pengisi minyak wangi delapan becana air bau-bauan dan empat helai kain putih yang panjang dan berlipat untuk permandian dan juga Uh, apa ni perhiasan rombongan tersebut. Jadi maksudnya dia mereka sampai mereka diberikan persalinan persalinan daripada raja diletakkan di atas pak ada siap minyak wangi, ada siap dengan a uh, bawang bau-bauan dan juga kain uh, kain putih yang panjang dan berlipat-lipat dia lipat-lipat kain yang berlipat-lipat itu untuk uh, tujuan mandi itu uh, mereka meraikan. Uh. Kemudian uh, itu pada peringkat yang pertama, protokol peringkat yang pertama. Kemudian peringkat kedua uh, ialah Protokol uh, pada majlis uh, menghadap raja keesokan harinya. Ataupun pada sesi yang berikutnya. Kata dia, pada hari itu juga, pada jam W. W ni adalah satu waktu yang merujuk kepada belah petang. Biasanya kita kata antara Zohor dengan Asar. Zohor dengan satu tu uh, disebut sebagai jam uh, atau waktu W. W tu waktu itulah. Mungkin pukul 1 sampai pukul 3 lebih kurang. Dan uh, mendatangkan dua ekor gajah yang membawa di atas belakangnya tungkup dari bulu burung merak untuk menyambut utusan dan juga membawa sebuah bercana berbunga bercelup emas dan sebuah pa dari emas di atasnya terletak suatu, suatu titah diraja ha, uh, jadi Najaka tu datang menjemput dia dengan dua ekor gajah bawa dua ekor gajah gajah tu dihias dengan bunga uh, apa ni uh, bulu bu, burung merak kemudian diletakkan lagi bekas-bekas uh, yang uh, berwarna emas dan uh, apa ni satu pa yang juga uh, dibuat daripada emas di situ terletak uh, atas pa itu terletak satu uh, titah diraja surat ataupun uh, surat yang uh, mengenai titah diraja uh, dipersembahkan kepada uh, wakil negara cina itu seratus orang lelaki lelaki dan wanita menyembunyikan trompet dan gendang-gendang dan dua orang brahmana memandu utsa itu ke istana. Jadi maknanya gajah tu jalan tu brahmana yang yang bawa raja gajah tu daripada bawah kan dipegang gajah tu bawa masuk dalam istana. Sedangkan di kiri kanan tu perempuan-perempuan yang -perempuan ada tu meniupkan trompet atau mempunyikan bunyi-bunyilah untuk uh, meraikan tetamu. Kemudian disebut juga uh, utsa majinas tersebut ada uh, menggambarkan keadaan di luar kota, manakala daripada rumah penginapan mereka, mereka masuk ke dalam kota ke istana. Suasananya kata mereka, orang-orang di situ dalam upacara tersebut memakai bunga-bunga emas dan loceng-loceng kecil yang bergantungan. Maknanya, mereka pakai baju yang ada bunga-bunga emas dan ada loceng apa ni? kalung-kalung ataupun loceng-loceng kecil yang digantung pada baju. Berpuluh-puluh wanita menyenubunyi membunyikan muzik dan setengahnya menampu bunga-bunga emas dan perhiasan mana masih ada yang pegang bunga emas ada yang uh, tiup trompet dan seumpamanya empat orang lelaki pakai pakaian serupa dengan raksasa cingkang ha, uh, jadi ada empat orang lelaki tu dia pakai pakaian yang nampak macam bengis macam raksasa cingkang tu satu maksudnya uh, macam uh, bengis lah ha, uh, pakaian yang, yang mahal tapi bengis ha, uh, Uh, di sisi pagoda-pagoda Buddha yang terdiri daripada di, uh, yang berdiri di pintu gerbang. Di pintu-pintu gerbang tu ada empat orang. Macam kita kata apa kan? Macam pengawal kan empat orang laki-laki, dua belah kanan, dua belah kiri. Mungkin di pintu gerbang tu berpakaian seperti cingkang. Uh, satu watak rasasa yang bengis duduk kat situ sebagai pengawal menyambut mereka uh, dekat dengan pagoda-pagoda uh, Buddha itu di pintu gerbang mereka yang di luar pintu gerbang memegang senjata perang uh, senjata perang memegang senjata perang mana macam tentera bekat hul balang hul balang tu kan hul balang dua kota tu mereka berdiri tepat mana hul balang hul balang tu siap dengan senjata perang uh, mereka berdiri di sebelah kanan uh, merentang dan memegang tepi-tepi kain putih dijalakan uh, di jalan laluan dan mengumpulkan bunga-bunga dan raga-raga keranjang putih uh, untuk ditaburkan nah, jadi mereka duduk tepi jalan, diletakkan kain putih ketika tamu itu lalu. Uh, mereka pun menaburkan bunga-bunga, mungkin bunga-bunga uh, yang berwarna putih kan, uh, dengan kain putih dalam yang diletakkan dalam uh, raga keranjang itu. Itu uh, gambaran yang disebut suasana di luar istana, di luar kota. Orang-orang uh, uh, Raktan Meritika ini menyambut kehadiran uh, tamu daripada Cina. Kemudian bila tamu tersebut masuk ke dalam uh, istana, uh, maka uh, raja pun uh, cuma mempersembahkan surat kepercayaan kepada raja itu uh, apa, apa ni? proses protokol diplomatik lah dia masuk dia pun serahkan uh, surat uh, daripada raja perancinya tentang uh, apa ni? tauliah ataupun kepercayaan dia berikan kepada mewakili raja kemudian di situlah bau dia duduk kemudian uh, pengelirnya mempersilakan duduk dan dibunyikan kata dia dibunyikan muzik India. Nah, mana wakilnya datang dia dengar muzik yang didengarkan di uh, rak Meritika ini ialah muzik-muzik India. Bukannya muzik Cina. Nah, jadi memang kita tahu bahawa agama Buddha itu daripada India dan budaya yang ada di uh, tempat kita itulah budaya yang uh, berasaskan budaya India termasuk muzik-muziknya kan Kemudian begitulah dicatatkan beberapa perkara lagi berkenaan dengan uh, apa nama ni protokol-protokol yang uh, dipersembahkan ataupun di diamalkan di dalam uh, proses men, uh, menyambut tetamu-tamu negara termasuk diceritakan juga bagaimana hidangan-hidangan uh, di mana digambarkan dalam hidangan ini Biasanya bila ada tamu raja itu Raja akan sediakan satu tempat yang khas um, Untuk raja dan tamunya saja makan Adapun orang lain akan makan di bawah ha, Jadi ini digambarkan dengan begitu detail Dalam catatan uh, Cina tersebut Dan kita boleh gambarkan hari ini Macam kita katakan dibuat satu rang, ha, rang kan? Raja dan tempat rang itu Atas rang itu duduknya uh, raja dan tamu Adapun orang lain akan duduk di sekitarnya Uh, rang tu masih diguna sampai... Uh, sekarang mungkin orang, uh, zaman sekarang ni... Orang muda tak tahu dah rang tu. Tapi rang tu memang tempat... dia macam uh, dibuat tinggi sikit. Uh, tempat duduk kan. Uh, tamu dia. Kemudian akhir sekali... Uh, dinyatakan juga... Antara ciri tamadun yang wujud di sini ialah... Ketika... Uh, apa ni? Menghantar kembali utusan... Ke negara mereka. Digambarkan bahawa... Ketika... Uh, apa ni utusan daripada China itu hendak belayar pulang uh, Mereka diiringi oleh uh, apa ni pegawai-pegawai dan juga putera-putera raja untuk menghantar mereka pulang kemudian perjalanan perjalanan pulang mereka berbeza dengan perjalanan datang mana masa dia datang selepas dia menelusuri pantai sampai ke Champa sampai ke Funan kemudian mereka menuju ke teluk uh, Siam sampai ke uh, apa nama ni cumpon kemudian terus ke uh, petani baru ke Kelantan. Adapun ketika mereka pulang digambarkan bahawa uh, selepas uh, sewaktu belayar di laut melihat sekawan ikan hijau melayang di atas air. Selepas belayar dari laut lebih kurang 10 hari, mereka sampai ke tenggara pergunungan Lingyi. Artinya, kali ini ketika mereka pulang, mereka membelah laut yang luas itu daripada Kelantan terus menuju ke Campa tidak melalui kawasan uh, Teluk uh, Teluk Siam. Dia terus ke Campa dan uh, mereka mengambil masa 10 hari untuk berlayar daripada situ sampai ke uh, Linggi ataupun Campa tadi 10 hari. Kemudian daripada situ barulah uh, mereka uh, bergerak ke Tongking, Tongking ataupun Chiaochi. Uh, itu gambar-gambar uh, mereka, mereka dan mereka juga menerima kurnia-kurnia yang banyak dan yang diberikan uh, oleh uh, apa nama ni uh, Raja Citu dan ketika mereka sampai rombongan daripada Kelantan yang menghantar mereka juga diberikan uh, apa kurniaan-kurniaan termasuk gelaran-gelaran yang sesuai dengan kedudukan mereka pangkat-pangkat atau pingat-pingat yang sesuai dengan kedudukan mereka uh, yang menjadi pengiring untuk menghantar pulang Nah, maknanya dalam uh, hal ini uh, Kita dapati bahawa Dalam tradisi uh, Raktang Ritika ini Tertatu tamu negara yang datang Mereka datang sendiri dengan rombongan Bila habis upacara uh, Sebagai tamu negara ketika mereka pulang uh, Kerajaan uh, rata Ritika ini Mereka akan mengi, uh, mengiring Melatih pegawai-pegawai besar-besar -pegawai -besar Untuk mengiringi tamu itu Sampai dia balik ke negeri mereka bila sampai tu, mereka diberikan anugerah-anugerah oleh uh, raja mereka di sana. Raja Cina lah dalam konteks ini. Uh, kemudian baru mereka balik. Maknanya, bukan hantar tamu ni sampai Kuala Kelantan. Tapi hantar sampai ke negeri Cina. Ha, uh, itu hebat. Uh, apa ni? Tradisi. Uh, menghormati uh, tamu dalam konteks hubungan antarabangsa dia juga diplomatik yang uh, wujud dalam tamadun uh, raktam retika ataupun citu ini. Jadi itulah gambaran-gambaran uh, uh, yang kita dapat lihat sebagaimana yang tercatat di dalam catatan-catatan uh, Cina berkenaan dengan uh, keadaan peradaban ataupun tamadun yang wujud di uh, negara Cihtu ataupun uh, Raktam Ritika pada abad yang ke-7 masih. Jadi itulah dapat kita kongsi pada malam ini. Insya-Allah kita akan bincang lagi kerajaan-kerajaan uh, <coughs> yang wujud di Kelantan selepas daripada zaman uh, chetu ini pada sesi akan datang. Wallahu alam wa alihi wa baraka alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.